untuk tidak memperbaharui, untuk tidak memperbaharui lesen permis penjudian. Mudah-mudahan hasil daripada pendekatan ini kita akan mendapat keberkatan daripada Allah dan juga kemakmuran daripada Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan gelaran Darul Makmur bagi negeri Pahang. Dan saya betul. Ya, baik betul. Pada saya tanya waktu tadi khas, kenapa mesti nak tutup kedai judi? Saya tahu Muslim tak boleh judi, tapi bukan Muslim, mereka ada hak judi. Tapi saya bukan kalahkan judi, tapi ini hak asasi bukan Muslim. Oleh itu saya datangnya khas, kenapa kita selalu kalahkan tutup ini, tutup itu? Rokok pun tak baik, tapi adakah khas untuk setuju untuk bayangkan ataupun tak setuju bagi mereka teruskan rokok? Saya jawab. Datuk Seri yang Ketua, banyak benda negatif yang ada yang boleh memberikan kesan buruk kepada pembangunan negara yang besar. Saya sebut satu contoh sahaja. Sebagai calangan saya kepada Perdana Menteri, kita dengar nanti apa respon daripada Perdana Menteri. Datuk Seri yang Ketua, saya beralih kepada beberapa perkara yang berkaitan dengan kepentingan rakyat dalam pemerintahan. Pertama sekali berkenaan dengan isu perkenaan air.